Oke, kita mulakan hari ini kita punya kuliah hadis. Dan hadis yang kita nak baca ni hadis 1497. Siapa nak baca, silakan. Okey, silakan. Siapa nak baca? Silakan. Ya. Baik, kita dalam bab zuhud dan wara'. Jadi bab zuhud dan wara' ni maknanya kita kena jaga diri supaya kita jadi orang yang redha dan juga jadi orang yang tunduk mendah diri, ya. Jadi hal ini ada kaitan, semua hadis-hadis yang berkaitan dengan bab zuhud dan wara'. Yang mana hadis yang mula-mula dulu kita suruh menjaga hal-hal subahat, ya. Jadi antara halal dan haram ada perkara-perkara subahat. Jadi hadis yang ke-1497 ni catatkan dulu, nanti lupa pula nanti, ya. Catatkan hadis sah. Matan dilarang menggantungkan diri semata-mata kerana wang dan harta-harta. Hukum haram. Terkadang kita bila lihat pada hadis ini, yang Nabi sendiri katanya Ta'isa Abdud Dinar. Mana Ta'isa ni? Celakalah. Ya, Abdud Dinar, hamba duit. Hamba dinar, hamba duit. Ya, hidupnya diperhambakan untuk duit. Ya. Bukan duit itu dijadikan sebagai alat memudahkan kita untuk mengabdi diri kepada Tuhan. Tidak, tapi hidupnya semata-mata dinar. Jadi kita jadi Abdul Dinar namanya. Yang kedua ialah darham. Darham ni mana dirham. Kalau dinar tu wang emas. Ya, kalau dinar tu kalau dirham tu wang perak. Ya. Dan satu lagi qatifah. Qatifah ni katanya ialah kain baldu, sebab kain baldu ni kan mahal. Ya, jadi berbangga-bangga dengan kain yang mahal seperti kain baldu ini. Jadi ini dikatakan sebagai tidak mendatangkan kepada zuhud dan wara'. In u'tiya radiyah, jika diberi dia redha, wa in lam yu'ta lam yarda, jika tidak diberi ia tidak senang. Satu kisah diterangkannya. Mula-mula manusia menciptakan duit. Mula-mula manusia ni terfikir untuk menciptakan duit. Mengikut Ibnu Jauzi dalam kitabnya diterangkan, mula-mula sekali manusia ketika dia menciptakan duit ini, setelah tercipta duit tadi, maka si iblis pun kencingkan duit tu. Dan dia bersumpah, jadilah manusia
penyembah dinar. Ya, atau abdul dinar, makna jadi penyembah kepada atau jadi hamba kepada dinar. Ya, jadi ya, mula-mula duit itu dicipta dan dikencingkan oleh iblis. Jadi nak menunjukkan bahawa ya, manusia kalau tak berjaga-jaga, dia akan jadi hamba kepada duitan. Ya, ini bahaya. Ya. Sebab itulah yang diterangkan di sini, kalau kita jadi abdul dinar, abdul dirham, artinya hilang kezuhudan kita dan hilang kewarakan kita. Baik, saya nak terangkan lagi. Seorang yang mempunyai sikap serba materialistik, material, tentulah, atau gila harta, cirinya ialah kalau dia berbuat sesuatu dengan imbahan ada material, maka dirinya menjadi senang. Tapi kalau tidak menerima imbahan apa-apa dari apa yang diusahakannya, maka ia menjadi marah. Segala yang dilakukan hanyalah berharapkan pada kepentingan mendapatkan wang sebanyak-banyaknya atau menumpu kekayaan sebesar-besarnya. Orang semacam ini dikategorikan adalah manusia paling celaka mengikut hadis ini. Ya? Bukan mengikut kita, mengikut hadis ini. Jadi kita ingatkanlah, kita ni Abdullah, ingatkan kita ni Abdullah, hamba Allah. Jangan jadi hamba dunia, hamba dinar. Ya? Kita ni hamba Allah. Dinar, dirham, ya, dan lain-lainnya itu adalah alat untuk kita, ya, memudahkan kita hidup menjadi hamba Allah. Itu saya kita fikirkan. Ya. Baik, kita sama lagi 1498. Silakan. Sila. Ya. Baik, saya masuk mula dan catatkan dulu. Hadis 1498. Hadis 1498, hadis sah. Catat. Matan, diperintah kita membatas diri terhadap hal-hal dan benda-benda yang halal. Hukum lil irsyad,
Baik, saya masuk mula. Di sini. Di sini bermaksud seorang muslim dalam kehidupan di dunia ini janganlah menginginkan kehidupan yang kekal seolah tidak akan mati. Tetapi hendaklah ia bersikap seperti seorang yang menyeberang jalan. Artinya bahawa hidup di dunia ini sekadar singgah sementara, seperti halnya musafir. Ya. Kalau kita musafir ni, ya, contoh kita pergi rombongan ke negara orang selama 5 hari. Ya, 5 hari, lepas tu dah kalang kabut nak bersiap-siap untuk balik. Jadi macam itulah, bayangkan kita hidup di dunia macam kita sebagai orang musafir. Ya. Maka ia di tempat yang dituju tinggal untuk sementara. Mana kita hanya sementara sahaja tinggal di tempat orang. Lepas itu kita balik semula ke tempat asal kita. Ya. Kemudian ia akan segera kembali bila urusannya telah selesai. Untuk memperoleh sikap semacam ini, Ibnu Umar memberikan nasihat agar seorang tidak usah menunda-nunda kebaikan yang ia lakukan, bila pun ia mempunyai kesempatan. Jika kita petang masih hidup, jangan menunda kebaikan untuk dikerjakan hari esok. Dan kalau masih hidup di pagi hari, jangan menunda kebaikan itu sampai petang hari. Tetapi hendaklah kita sentiasa dapat mengerjakan kebaikan itu pada saat kita siap, baik fizikal kita maupun kesempatan. Dan di waktu kita masih sehat, perbanyakkanlah kebaikan atau bekal agar supaya kita kekal di waktu sakit tidak menyesal atas segala rencana yang kita tunda di waktu kita sehat. Begitu juga semasa kita diberi kesempatan hidup oleh Allah, perbanyakkanlah bekal yang baik supaya kelak kalau mahu menghadap Allah kita tidak menyesal. Inilah penghidupan kalau nak tahu yang Rasul telah menasihatkan kepada Ibnu Umar. Ya. Jadi Nabi nasihatkan supaya hidup di dunia seolah-olah gharib. Gharib ni mana orang asing. Kita asing. Atau abiru sabil, atau orang yang menyeberangi jalan. Jadi gharib ni asing, macam kita pergi di tempat orang, kita kira asing. Lepas tu kita akan balik semula. Atau kita menyeberang jalan kan sekejap saja. Ya. Ini terkadang, memanglah syaitan ni, syaitan dan nafsu ni biasanya, dia akan disuka menunda-nunda segala apa yang kita nak buat. Contohnya nantilah tu mana menunda-nunda. Kalau masih muda, nak banyakkan ibadat, muda lagi, belum tua lagi. Perasaan kita macam tu. Bila dah tua pula, sibuk pula dengan cucu lah, dengan itu, dengan ini. Banyak perkara tak buat. Rasanya dulu, kalau tua banyak lapang. Rupa makin tua banyak sibuk lagi. Makin sibuk lagi. Artinya itu maknanya bila kita tunda-tunda, sebenarnya kita tak tahu. Yang kita tunda tu sebenarnya kita rasakan masa tu okey, sebenarnya tak okey. Ada saja benda yang perlu nak dilaksanakan. Sebab itu bila ada kelapangan, jangan buang masa. Contohnya lah, kita sehat ni, kita boleh buat perkara-perkara sunat. Contohnya kalau solat rawatib kita boleh buatlah. Sebab bila mengenangkan sakit, nak solat ni jangan ceritalah. Memang sengsara nak mengerjakan solat. Itu tak ada solat sunat, solat fardu saja pun nak laksanakan pun dah rasa sengsara. Sebab ketika kita tak sehat.
Sebab itu bila fikir-fikirkan, kalau kita sehat tadi kita dapat mengerjakan yang sunat-sunat, rasa waktu sakit tu macam kita dapat tampung. Tampung semasa kita ni sakit tu kita tak dapat buat. Rasa dah tertampung ketika kita sehat. Macam itulah ketika kita banyak harta. Kita bersedekah, contohnya bersedekah. Ya, sampai satu ketika kita dah tak boleh berusaha lagi. Income dah tak ada lagi, tapi kita rasa macam ini satu kepuasan yang kita sudah lakukan ketika kita berada. Macam tu. Ataupun ya, ketika kita mati, kita rasa dah berpuas hati sebab semasa hidup ya aku tidak mengabaikan tanggungjawab kepada ya Allah dan kepada manusia. Ya, jadi di situ dah datangnya kepuasan. Tapi penyesalan tu ya, bila kita tak buat, ya, kebaikan-kebaikan itu, ibadat-ibadat itu kita tak buat ketika kita dalam senang lenang, dalam sehat dan sebagainya. Jadi bila kita sakit kita menyesal, ya. Bila kita mati kita menyesal. Macam tu. Sebab itu dinasihatkan dalam ayat hadis ini, ya. Inilah namanya bab zuhud dan warah, ya. Baik lagi, siapa nak baca? Ibni Umar. Dari Ibnu Umar. Okey, silakan. Silakan baca. Tak dengar. Okey, dengar. Okey. Boleh dengar, boleh dengar. Okey. Okey, 1499 ni panjang sikit dia punya apa ni yang perlu dicatat, ya. Jadi catatkanlah. 1499 hadis sah. Matan ni isi kandungan hadis ni lah. Dilarang menyerupai orang kafir dalam semua urusan yang mungkin. Hukum haram. Bawah dia sambung, ayat-ayat yang melarang, ayat-ayat yang melarang kita menyerupai orang luar Islam. Buat ABCD ya. A dulu. A, surah Al-Jasiyah. Surah Al-Jasiyah ayat 16 sehingga 18. B, surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd ayat 36 sehingga 37. C, surah Al-Hadid ayat 16.
di surah Al-Baqarah ayat 14. Langkah satu baris. Hadis-hadis, catatkan, berlangkah satu baris. Hadis-hadis yang berhubungan dengannya. Nah, ini banyak ya. A dulu. A, perempuan haid. B, azan. C, waktu solat. D, tempat solat. E, cara solat. F, jenazah. G, puasa. Untuk jimatkan ruang, buat sebelah dia H. Tadi A kan? Sebelahnya pula H. Jadi supaya tidak jimatkan ruang. H, haji. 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 I, menyembelih. J, makanan. K, pakaian. L, perhiasan. M, adab-adab. N, adat-adat kebiasaan. Jadi dalam hadis ini pendek. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, pendek ya. Barang siapa yang menyerupai satu kaum, maka ia golongan mereka ataupun daripada mereka. Jadi pendek kata, ya, kalau berdasarkan kepada hadis itu sampai N, kita tidak boleh menyerupai ya orang-orang kafir, ya, atau kaum yang bukan Islam. Ya. Contohnya seperti perempuan haid kadang banyak pantang-pantang. Ya, orang-orang kafir ni macam banyak pantang-pantang dia. Ya. Waktu haid tak boleh potong rambut, tak boleh potong kuku. Ya. Itu tidak ada dalam Islam. Ya. Tapi ya, mereka ya dilarang berbuat demikian. Ya. Kalau zaman jahiliyah pula, kalau perempuan haid, ya, suami tak boleh balik. Ya, kena duduk luar suami, tak boleh balik ke rumah. Ya. Jadi begitulah, yang lain-lain tak boleh menyerupai, baik puasa, baik haji pun dia tak boleh menyerupai ya seperti kaum yang lain. Ya. Kadang puasa kaum lain ya dia ya boleh minum tapi tak boleh makan. Ya, setengah puasa mereka sampai bersambung-sambung 40 hari. Ya, kita tak boleh ikut. Ya, itulah adat-adat kebiasaan. Jadi ya. Azan. Allahu Akbar, azan. Mana azan ni panggilan solat. Jadi kita tidak boleh menyerupai seperti kaum lain. Kaum lain pakai loceng. Ya, kaum lain pakai trompet. Ya.
untuk memanggil solat. Jadi kita tak boleh menyerupai kaum lain. Pakai beduk. Pakai beduk. Dah ada azan pun nak pakai beduk lagi. Tak payahlah. Jadi begitu juga dalam hal-hal lain lah. Maknanya kalau berdasarkan kepada hadis ni sampai kepada N, mana jangan kita menyerupai mereka. Cara berpakaian, sebut saja pakaian. Tapi pakaian Islam ini menutup aurat. Bahkan musyrik dia tidak menutup aurat. Jadi itulah kita kena tafsirkan macam tu. Perhiasan ini maknanya melampau-lampau lah. Kalau misal kata dalam Islam orang yang kematian suami dia tidak boleh berhias-hias contohnya. Tapi orang kafir mati suami lagi lah dia berhias. Jadi hal-hal macam tu tidak ada dalam Islam. Yang zahir. Akidah akidah tak dimasukkan dalam sini sebab akidah dah tentulah. Dia bukan Islam maknanya tidak berakidah seperti kita. Itu sajalah. Tapi dalam hal-hal kebiasaan. Macam itulah. Kita kata makanan ni dia tak kira halal haram. Kan? Jadi kita ada batasnya. Macam itulah. Ada batas dia. Macam hal-hal adat-adat kebiasaan contohnya kan. Perkahwinan contohnya perkahwinan biasanya dulu renjis-renjis lah dan sebagainya. Tapi sebenarnya dah banyaklah berubah sekarang ini kita tengok perkahwinan pun banyak dah berubah dah. Tak ada renjis-renjis dia tukar dengan salam. Jadi banyak ada mula berubah. Berinai itulah. Majlis berinai. Kita ni memang banyak adat perkahwinan ni banyak kita ikut India. Memang kita banyak ikut India. Tapi kita Islamkan sikitlah. Islamkan sikit. Menyalahi mereka lah. Kalau mereka berputar-putar ke api, kita tak adalah putar ke api. Macam tu. Itu dikatakan ayat hadis ini pendek tapi sebenarnya merangkumi banyak hal. Dan kita fikir satu hal sampai end lah. Dan ayat-ayat Quran tu sebagai rujukan lah, boleh tengok pada terjemahan dia. Okey, kita teruskan dengan hadis 1500. Siapa nak baca?
1500. Tak apa, berulang kali baca tak apa. Hmm. Ya. Catikan 1500 hadis ya, 1500 hadis sah. Matan dia diperintah memelihara batas-batas Allah jangan sampai terlanggar. Hukum wajib. Dalam hadis yang dibaca tadi, Rasul dia memberikan pengajaran berupa nasihat kepada anak muda. Ya. Kita simpulkan ada 4 macam dalam hadis ini yang dinasihatkan oleh Rasul. Pertama, sentiasa menjaga hukum-hukum Allah, menjauhi yang haram dan melaksanakan yang wajib. Kalau hal semacam ini dikerjakan oleh seseorang, maka Allah akan menjamin keselamatan orang itu dunia dan akhirat. Itu yang Rasul kata suruh jaga, pelihara ya batas-batas Allah. Ihfazillah yahfazka. Ya, peliharalah batas-batas Allah, Allah akan pelihara engkau. Nombor 2 dikategorikan orang yang sentiasa taat kepada Allah akan merasakan bahawa Allah itu selalu ada di hadapannya dan memelihara dirinya. Jadi dia sentiasa ya, mentaati Allah Ta'ala. Jadi dalam apa saja keadaan dia berada, dia rasakan bahawa Allah selalu ada pada ya, Allah sentiasa ada padanya. Maknanya sentiasa memelihara dirinya. Macam tu. Jadi kalau orang tak mentaati Allah, dia akan merasakan Allah itu jauh dari dia. Sebab itu bila kita kata, kalau kita berdua, Allah ketiga. Bila kita ketiga, Allah keempat. Macam itulah. Ya. Itu yang kita dapat rasakan. Ya, kita ada ya, pencipta iaitu Allah. Yang ketiga dikategorikan oleh Nabi iaitu apabila seorang berkeperluan sesuatu, hendaklah ia memohon pertolongan kepada Allah supaya keperluan itu dapat diraihkan. Jadi ya, itu dikatakan kalau engkau minta, mintalah kepada Allah. Macam tu.
Yang keempat, dalam hadis itu, apabila meminta pertolongan untuk mengerjakan sesuatu yang berada di luar kemampuan, hendaklah minta tolong kepada Allah, bukan kepada berhala atau dukun atau makhluk yang lain. Ya. Jadi dalam hal-hal yang di luar kemampuan kita, ya Allah, selamatkanlah aku. Ini di luar kemampuan. Ya. Ya Allah, peliharalah aku. Ya Allah, selamatkanlah aku. Ya Allah, lindungilah aku. Jadi hal-hal yang berkaitan macam ni, kita jangan nak jumpa dukun atau bomo untuk mencari perlindungan. Nanti dia bagi tangkal, dia bagi azimat. Lalas kita suruh berlindung dengan tangkal atau azimat, bukan berlindung kepada Allah. Di situlah. Jadi hal-hal di luar kemampuan macam tu, kita minta tolong kepada Allah. Begitu juga dengan hal kalau kita sakit, kita anggap sakit itu adalah ujian buat kita. Dan apa yang kita nak, kita minta kesembuhan dari Allah. Kita hanya mampu berikhtiar, tapi kesembuhan itu sebenarnya adalah daripada Allah. Mintalah kepada Allah. Bila sakit tu, bayangkanlah sejarah-sejarah nabi-nabi yang sakit. Kita ingat-ingatlah nabi-nabi yang sakit. Contohnya bila kita sakit, ingatkan Nabi Ayub. Sejarah Nabi Ayub sampai bertahun-tahun sakit. Sabarnya Nabi Ayub. Aku baru 2 hari sembuh, dah kalang kabut. Contohlah. Jadi bila kita sakit, kita bayangkan Nabi Ayub, bagus. Sebab Nabi Ayub bertahun-tahun. Tapi sabarnya Nabi Ayub tadi. Di situ kita baru dapat satu ketenangan buat kita. Jangan kita menggelabahlah. Kita sebagai sahabat-sahabat, janganlah kita mengatakan, tak, penyakit ni bahaya ni, boleh bawa mati ni. Lagi kacau sebagai sahabat ni. Jangan kita sebagai sahabat pula bagi motivasi macam tu. Ini yang dikatakan dalam hadis ni. Baik, kita sambung lagi 1501. Okey, sila apa nak baca? Sila. Mana? Okey, catatkan hadis 1501 1501, catatkan. Hadis sah. Matan, dianjurkan berlaku zuhud dalam semua hal. Hukum
lil irsyad. Apa maksudnya? Ya, untuk pimpinan. Untuk pimpinan. Hukum lil irsyad, ya. Dulu kita dah letak nota perkataan zuhud itu ialah sikap menjauhkan diri dari cara hidup mewah. Ya, zuhud. Ya. Jadi dalam hadis ini, ya, cuba kita semak semula. Seorang yang ingin dicintai oleh Allah, maka hendaklah ia mengerjakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya kalau nak mendapat kecintaan. Di antara larangan-larangan itu ialah gila terhadap kehidupan dunia dan lupa kepada akhirat. Gila dunia, lupa akhirat. Sedangkan seorang yang ingin dicintai orang lain, maka hendaklah ia jangan rakus dan tamak dalam mencari harta sehingga merampas hak orang lain. Tetapi hendaklah ia sentiasa menghormati hak-hak milik orang lain. Ini ya, kita suruh berlaku zuhud. Kalau ikutkan hadis ni, ya, orang ni bertanya, dia minta apa? Wahai Rasul, yadullani ala amalin iza amal tahu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Ya, wahai Rasulullah, tunjukkan kepadaku satu amalan saja. Bila aku buat, Allah cinta kepadaku dan manusia cinta kepadaku. Bila aku buat, Allah suka padaku, ya, manusia pun suka padaku. Jadi Rasul jawab apa? Izhad fid dunya yuhibbakallah. Ya, zuhudlah pada dunia, ia mencintai akanmu oleh Allah. Mana Allah akan mencintaimu. Jadi itu yang dimaksudkan di sini. Zuhud kepada dunia, jangan rakus, jangan tamak. Ya, gila kepada kehidupan dunia. Lupakan akhirat, tak kira halal, tak kira haram. Itu bukan mendapat cinta Allah, tapi ya, mendapat murka Allah lagi. Jadi kalau nak dapat kecintaan Allah, jaga diri itu. Yang kedua, Nabi kata, ya, wazhad fima indan nas yuhibbakan nas. Dan zuhudlah pada apa yang di sisi manusia, nescaya manusia akan mencintaimu. Ya. Kalau kita tak panjang tangan, ya, tak panjang tangan, contohnya Allah suka, manusia suka. Bayangkan kalau ada orang datang, tetamu kita datang rumah kita, bila datang ya selalu hilang garbu, hilang hilang sudu, ya, kadang hilang itu, hilang ini, ya. Bila tetamu si A datang ni, mesti ada benda hilang, kan? Jadi itu dikatakan panjang tangan. Jadi kalau kita datang rumah orang dengan hiasan-hiasan yang berbagai-bagai, ya, kita tidak herankan. Mana janganlah kita herankan, ya, ataupun kemaruh, ya, dengan benda-benda tu, dengan niat kita pun ambil dia. Kita nak curi dia. Ini orang tak sukalah, ya. Kalau kita datang sebagai tamu, tengok, ya, sekadar tanya, ya, ni dapat di mana, itu tak apalah, menyeronokkan, ya, tuan rumah. Tapi tak, ya, dalam diam-diam masuk bukit, ya, masuk beg tangan. Ini masalah. Ya, tetamu macam ni, ya. Itu hari-hari mana kita jangan banyak bagi salam. Ialah satu bagi salam. Yang kedua, kita tidak menyakiti hati kawan.
Jaga hati kawan. Simple lah. Jadi maknanya, ya kan kawan suka kat kita. Ya, kalau kita asyik menyakiti dia, ya, mana dia nak suka kat kita, ya. Itu yang dikatakan, ya zuhud lah supaya manusia suka pada kita. Kalau kita sebagai apa ni, pembesar atau pengetua dan sebagainya, janganlah dengan kesempatan, ya, kedudukan kita tadi, kita rampas hak orang lain. Kita rakus tamak, kita curi harta rakyat contohnya. Itu dia tidak menyebabkan kesukaan orang, tapi jadi kebencian orang. Macam tu lah. Itu kalau kita ada kedudukan. Kalau yang simple-simple macam tadi lah. Jangan panjang tangan. Ke tempat orang yang panjang tangan. Dengan sahabat-sahabat, sentiasa bermanis muka. Tidak menyakitkan hati dia. Jadi itu semuanya adalah menjadikan orang suka kepada kita. Ini ada dikatakan sebagai zuhud. Mana kita kena zuhud. Sama? Macam tu jugalah. Sama. Sama juga. Adik-beradik. Adik-beradik kan. Iya. Asal ya ya. Maknanya ada masa berlembut, ada masa kita tegas. Kalau benda itu memudaratkan dia, kita kena tegas. Jadi hal-hal macam itu bukan menambahkan kebencian. Itu sebagai satu nasihat, tidak menjadikan satu kebencian. Satu kebencian ni si orang tua ni sentiasa 24 jam marah anak. Kan? Si marahkannya itu anak-anak pun tak senang lah. Rumah dah je macam neraka buat dia, lama-lama dia pun lebih senang duduk luar daripada duduk rumah. Mak asyik popek. Bapak pula asyik terajang. Contohnya si bapak ni. Tak ada hak. Jadi itu yang dia lebih senang. Dia duduk luar daripada duduk rumah. Itu tak jadi surga lah. Baiti jannati dah tak ada pada dia. Rumahku surgaku tak ada pada dia lagi lah. Maksudnya kita tidak punya macam dia ke macam mana? Tak, kita puji macam tadinya, oh very nice, cantik lah apalah kan. Tak ada salahnya. Yang salahnya kalau kita ni ada sifat hasad. Kita dengki dengan dia. Dengan kekayaan tu kita dengki, kita buat sesuatu dengan dia. Itu bukan zuhud pada diri kita, bukan. Tu kita nak faham tu. Mana kita ada niat buruk dengan dia, kita nak buat sesuatu dengan dia. Supaya dapat melenyapkan kemewahan dia. Itu maknanya salah lah dalam segi bab zuhud yang kita pelajari ni. Kalau kita sekadar
memuji, ya, tak ada salahnya. Tapi kita bukan nak mengambil, memuji. Cantiknya ni, saya tak ada mampu nak beli macam ni, tak apalah cakapnya tu. Kata dia, tak apalah, ambil je lah ni. Kata dia, pasal tak mampu tadi, ambil je lah ni, kata dia. Ambil lah. Kita kata tak apalah, tak payahlah, tak nak buat apa kat rumah tu. Kita merendah diri. Itulah cara-cara zuhud yang menyenangkan hati kawan. Jangan kita pula apa kata tadi, badak je. Ya. Kita buat dek ya, agar hati tu menyampah ni semua dunia, ni semua dunia. Kita tak boleh lah cara macam tu, ya. Kita berkawan, ya. Itulah ceritanya, ya. Jadi sekarang ini dulu untuk hari ini bab zuhud dan warak. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama, ya, daripada bab ini, insya-Allah. Kadang-kadang kita sambung lagi, insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaq